Okay, seterusnya. Ah, guys, kita dah mula nak masuk pada mekanisme. Are you guys ready? <laughs> dah ready ke? Kita akan tengok untuk uh, halogenation of benzene dan juga untuk nitration of benzene. And then untuk the next lesson, baru kita akan tengok pada uh, the third and the fourth eh, ataupun kita katakan uh, Friedel-Craft alkylation dan juga friedel Crafts Oscillation Dice. Okey, tapi secara sekarang kita tengok secara umum dulu. Uh, secara umum dulu general uh, ataupun kita kata general mechanism for this electrophilic aromatic substitution. Okey guys, basically untuk this mechanism dia melibatkan three steps. Uh, dia akan melibatkan tiga step. Apa step one? Uh, step one, ni saya cerita umum dulu eh, untuk keempat-empat reaction tadi nitration, halogenation, Friedel craft acylation and Friedel craft oscillation. Okay, untuk the first step dia adalah formation of electrophile. Of course lah sebab nama pun electrophilic substitution kan. Jadi kalau tak ada electrophile, macam mana electrophile tu nak ganti H kan? Jadi jadi inilah apa yang berlaku adalah formation of electrophile class. Okay, so apa beza antara keempat-empat reaction tu eh? Okay, saya akan tunjukkan satu persatu. Dalam halogenation guys, dia punya elektrofile dia adalah suatu spesies yang kita sebut sebagai suatu kompleks. Uh, this is the complex yang akan bertindak sebagai source of electrophile dia dalam this halogenation. Okay, so kenapa macam ni? Nantilah bila kita masuk mekanisme tu nanti yang spesifik, nanti saya akan terangkan lah macam mana dapat this complex. Tapi untuk halogenation, this is the electrophile yang yang akan dihasilkan untuk untuk apa? Untuk nak nak berlakunya that uh, halogenation reaction ni, eh? halogenation of benzene. Okay, untuk nitration, dia punya electrophile dia kelas adalah this ion. Yang, yang uh, dikenali sebagai nitronium ion, NO2 plus, eh? nitronium ion. Okay, in Friedel-Crafts alkylation, dia punya electrophile dia adalah uh, ingat lagi tak tadi? Saya kata boleh possible rearrangement kan? Boleh berlaku rearrangement kan? Rearrangement of apa? Of apa? Carbo ketion kan. Jadi the class dalam this uh, Friedel-Crafts alkylation dia punya step one dia adalah formation of carbocation. Ah uh, so carbocation itu yang akan jadi electrophile in this Friedel-Crafts alkylation. But ada sesetengah case juga kita uh, tak akan dapat carbocation, instead kita akan dapat this complex. Nanti pun saya akan explain lah eh, bila kita akan dapat karbokation dan bila kita akan dapat this complex eh, untuk Friedel Crafts alkylation. And lastly guys, untuk Friedel Crafts oscillation, dia punya elektrofile dia apa? Nak tahu? Elektrofile dia adalah oscillium ion. Okay, saya, saya lukiskan lah eh. So, class, uh, class eh. So, ini dia punya structure of oscillium ion. R, C double bond O plus. Okay, so inilah dia. Oscillium ion. Ha, ini untuk Friedel-Crafts Oscillation. Jadi basically untuk this first step inilah dia guys eh formation of electrophile. Jadi jenis-jenis electrophile itu bergantung kepada specific reaction lah. Ha, kalau halogenation lain electrophile dia, nitration lain dia punya electrophile. Jadi that's why you kena identify lah. Kita sekarang tengah menulis untuk mekanisme apa? halogenation ke, Fourier graph alkylation ke, so kita tahu ha, supaya you get the idea, apakah possible electrophile yang akan terhasil dalam step one. Okay, ini step one eh guys eh. Right. And then in step two, apa yang berlaku adalah formation of arenium ion. <laughs> apa pula ni arenium ion ni? Kan? Arenium ion adalah arin yang jadi ion lah. Arin yang positively charged itu uh, nama arenium ion. Okay, now let's look at how actually uh, this arenium ion ni is formed. Okay, dia macam ni tau guys. Okay, so tadi selepas terbentuknya apa ni, uh, elektrofile kan. So, elektrofile itu akan bertindak balas dengan benzin. Okay, elektrofile akan bertindak balas dengan benzin. Okay guys, saya, saya ambil masa untuk cerita sikit lah eh. Okay, dia macam ni. Kan, benzin kan dia sangat kaya dengan elektron. So, bila sangat kaya dengan elektron, maksudnya benzin ini akan terdedah kepada elektrofile, serangan elektrofile. Okay, guys, you kena faham. Walaupun kita tengok dalam, dalam risk mechanism, arrow itu daripada daripada benzin ring pergi pada elektrofile kan? Tapi you jangan salah baca. Benda ni you kena baca macam mana. Maksudnya elektrofile ni attack this benzin. Ha, tapi yang memberikan electron pair pada electrophile adalah benzene ring. That's why electro, uh, dia punya arrow akan pergi. Satu eh, lagi saya nak ingatkan ni, bila dia nak tunjuk arrow ni, arrow ini mesti dia daripada this pi bond tau. Daripada this pi bond dan dia akan pergi to this electrophile. To this electrophile. Okay, maksudnya apa? Maksudnya benzene ring ni, dia akan dermakan dia punya pi elektron bukan dermalah dia akan share sebenarnya dia akan share dia punya pi elektron ni dengan this electrophile So bila dia dah bagi pi elektron ini dekat dis elektrofile, maksud dia apa? Maksudnya dis pi bond dah tak wujud lagi, betul tak? Sebab dia dah kongsi dengan dis elektrofile. So apa yang akan berlaku guys, selepas dia dah bagi pi elektron tu dis elektrofile, nampak dia membentuk apa? See, dia membentuk a new covalent bond dengan elektrofile tadi. And guys, now look at what happened to the benzene ring. Benzene ring tu dah jadi apa? Benzene ring dah bukan lagi jadi benzene ring. So dia dah tinggal berapa sekarang? Kan benzene ring sepatutnya ada berapa pi electrons? Benzene ring should have okay should has 6 pi electrons kan? Tapi bila dia dah kongsi sepasang elektron tadi dengan electrophile, apa berlaku adalah daripada 6 pi electrons, dia dah tukar jadi 4 pi electrons. Jadi bila dia dah tukar jadi 4 pi electrons, apa berlaku? Ah, benzene dah jadi kelangkabut. Kenapa saya kata kelam kabut? Sebab benzene should, be six pi electrons. Tapi sekarang dah empat daripada enam dah tinggal empat. Bila dah tinggal empat, dia dah jadi bukan benzene lagi lah. Jadi benzene ni kalau guys, kalau nak tahu, dia punya sifat dia, if something happen, if something happen to the six pi electrons tadi, okay, sama ada berkurang, bila berkurang ke, dia akan try untuk cover balik the loss of okay, pi electrons tadi jadi in this case, apa yang berlaku adalah itu yang dia akan dilokaliskan dia punya pi elektron. Jadi sekarang you tengok apa yang berlaku. Sepatutnya dekat sini should be ada satu lagi pi bond kan? Ataupun should be ada uh, two pi electrons here. Jadi bila dua dia dah kongsi dengan this that's why this carbon dah jadi positively charged. Sebab apa? Sebab dia dah kurang dua elektron. So apa yang berlaku adalah satu lagi yang saya suka tentang benzine ni Benzine ni guys kalau you nak tahu eh dia punya teamwork sangat kuat Ha, dia punya teamwork ni sangat bagus Kenapa saya kata sangat bagus When something happen turut uh, pada dia punya carbon Neighbouring carbon itu Yang lain-lain akan bantu Haa jadi apa yang berlaku kat sini Okay sini ada, ada pi bond kan Okay sebelah sini tak cukup So apa dia buat this Pi bond dia akan pindahkan ke sebelah sini You nampak eh so apa berlaku Dia akan pindahkan kat sini Okay, actually ni arrow ni tak tak berapa tepat ni. Eh. Actually it should be, arrow ni should go here guys. Ha, dia akan pergi dekat tengah ni. Kenapa saya kata dia akan pergi dekat tengah ni? Sebab dia akan form a new pi bond dekat sini. Supaya this carbon is no longer positive. Tapi you rasa masalah selesai tak bila dia buat macam tu? Bila dia buat macam tu guys, apa yang berlaku adalah, you tengok eh. Okay, still, still lagi, ada 4 pi electrons. Nampak tak? Problem masih lagi belum solve. Ini adalah 4 pi elektron. So ini juga masih 4 pi electrons. Dan macam dan yang seperti yang saya cakap tadi lah sebab benzin ni dia punya timbul sangat bagus. Bila bila ini pula tak cukup elektron, sebelah sini pula akan pergi ke sini guys. Kenapa? Tujuan dia nak cover yang tak cukup kat sini, yang tak cukup elektron dekat sini. Okay, so apa berlaku? Bila di, uh, this part electron goes here, you rasa masih lagi kekal 6 uh, akan kekal 6 pi elektron tak? Tak kan? Maksudnya apa yang berlaku? Masih lagi benda yang sama. Okey, di mana still akan ada 4 pi elektron. Okey. Cuma kali ni ini pula karbon ini pula yang jadi positively charged. Okey. Jadi sekarang ni macam mana sebenarnya nak mengekalkan 6 pi elektron tadi? Guys, you rasa macam mana nak kekalkan 6 pi elektron supaya benzene ring akan kembali semula ataupun kita katakan untuk dia nak reform balik benzene ring. Ha, apa apa cara dia? Okey. Ha, okay, ha, nanti kita akan tengok eh, apa cara dia. Okay guys, so kalau you tengok dekat sini, actually the three of these structures, okay, ketiga-tiga structure ini, ini actually adalah resonant structures. Okay, these three are resonant structures di mana guys inilah dia apa yang kita sebut sebagai arinium ion. Nah, inilah iridium ion. Iridium ion ni adalah apa yang berlaku pada benzene ring bila dia dah kurang sepasang ataupun 2 elect two pi electrons. So, dia akan form this iridium ion. Okay? So, okay tak semua orang eh? Ha, ni dikatakan iridium ion. And since these three are resonance structures guys, so jangan lupa lah. Eh, kena ada ni. Arrow untuk menunjukkan bahawa ketiga-tiga ini adalah resonance Structures. Maksudnya ketiga-tiga Structures ini actually represent The structure of iridium Ion. Okay So ini basically apa berlaku Dalam step 2. Okay. In step 3 In step 3 Apa yang berlaku adalah guys Loss of proton. Ha, loss of proton Daripada mana? Loss of proton Daripada iridium Ion tadi. Yeah. Loss of proton From Ion ion. Okey, kenapa dia nak singkirkan proton? Sebab guys, tujuan dia nak singkirkan proton sebab apa? Kenapa you rasa? Because dia nak reform balik 6 pi electrons. Kan itu sifat benzin. Benzin ni bila bila something happen to dia punya pi electrons, dia akan try to reform, dia akan try to reattain balik this 6 pi electrons. Jadi sekarang ni bila dia buat delocalize tu tak berjaya. So apa yang berlaku seterusnya dia kena remove H plus. The question is which H plus yang dia akan singkirkan? Daripada, daripada mana? Which hydrogen yang dia akan singkirkan sebagai H plus? So in this case, okay, hydrogen yang bonded to carbon, okay, yang sama dengan yang bonded dengan electrophile tu. Nah, dalam this case, ini guys. So this H yang dia akan remove keluar sebagai H plus. Okay, jadi sekarang ni, apa berlaku? Okay. Jadi sekarang ni untuk dia nak singkirkan H plus ni, maksudnya H ni akan keluar sebagai H plus kan? So bila H ni keluar sebagai H plus, H ni dia bawa tak elektron dengan dia guys? Dia bawa tak elektron bersama? Dia tak bawa bersama-sama elektron kan? So, kalau dia, dia bawa bersama elektron, dia tak akan jadi H plus. Dia akan jadi sama ada H... Uh, radical hidrogen ataupun dia akan jadi uh, hydride ion ataupun H ada ada dua dua lone pair tapi in this case H keluar sebagai H plus bila H keluar sebagai H plus maksudnya ikatan asal dekat sini akan putus so bila putus dekat sini kan ada dua elektron guys ni ada dua kan dua elektron jadi apa yang berlaku adalah these two elektron akan pergi mana bila H ni keluar sebagai H plus dia akan balik semula pada ring nampak tak dia akan balik semula pada this ring sebalik so, semula pada this ring maksudnya dia akan reform balik dekat sini pi bond class dia akan reform balik pi bond dan apa berlaku nampak tak benzene ring akhirnya dia akan kekal balik semula sebagai benzene ring guys so dia reform reform balik three double bond ataupun three pi bonds okey dan mana pergi h tadi h akan keluar sebagai H plus. Okay guys, cuma dalam this final step ni ataupun this step 3 ni, last step ni, sebenarnya H ni dia bukan keluar dengan sendiri tau. H ni actually ada something yang akan abstract dia keluar. Apa yang akan abstract dia keluar tu bergantung kepada uh, which reaction yang kita guna. Sama ada kita buat nitration ke, halogenation ke ataupun further craft alkylation or further craft acylation. Okay, ha, tapi basically biasanya yang akan tarik H ni keluar normally adalah sama ada uh, catalyst ataupun Lewis acid lah. Sebab apa? Sebab kita faham kan Lewis acid ataupun catalyst ni nanti dia akan keluar balik kan at the end of the reaction. Okay, sebab biasanya itu yang akan tarik H ni keluar sebenarnya. And then finally kita akan dapat lah eh, kita punya main product guys. Jadi inilah basically the mechanism yang berlaku dalam benzin untuk electrophilic aromatic substitution cuma ini secara saya tunjukkan secara general dulu secara umum dulu